pertama daripada tuan-tuan, kita jangan terlibat dengan sebarang komunikasi. Komunikasi ini, tuan-tuan, kita mesti jaga keamanan negara ini. Kita ucap terima kasih kepada pihak polis. Boleh tuan-tuan? Saya minta tuan-tuan, kita tepuk tangan tanda ucap terima kasih kita kepada tuan-tuan yang ada di sini. Kalau ada di kalangan kita ini yang cuba nak memecah-mecahkan kereta kenderaan dan sebagainya, tangkap dia, bagi kat polis. Tuan-tuan. Tapi telah ditipu oleh orang Melayu sendiri. Sampai sekarang tanah dah tak ada. Hanya tinggal tanah kampung dah tak ada lah. Tanah kebun dah tak ada. Apa yang nak dibangunkan oleh orang yang baru? Sampai sekarang orang tua saya dah tak kuat lagi. Sampai sekarang duit bapa saya dijanjikan tak dapat lagi. Hidup, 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 hidup rakyat, hidup rakyat, hancur, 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 hancur penindasan, hancur penindasan, hidup, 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 hidup kebenaran, hidup kebenaran, hancur, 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 kepalsuan, kepalsuan, gemar suara rakyat menghukum kezaliman, marah jiwa rakyat menggugat penyelewengan, marah hanya menuntut pembebasan. Cikgit merdekakan semula Malaysia, rakyat penentu alat tuju negara. Hidup, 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 hidup rakyat, hidup rakyat, hancur, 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 hancur kezaliman, hancur kezaliman, hancur, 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 hancur,汉哥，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 汉
卖车来供，有些等到生病，有些等到55岁还是没有的物资住，这是我们相当可怜，能够建好这些物资给那些人民住，因为人民不是只有一个种族，是三大民族的种族，已经做了12年了，我们等得很不耐烦了。为了这样，我们所有的政府部门已经走到完了，所有部长跟那个房屋部周大臣是的，我们的首相我们都见过，被陈备忘录给他了，所有的部门国会议员周议员我们也见他了，他是还是不理，也写信给他了，也是没有回应，你要我们怎样去帮忙那些穷人？不止建了88千了，不是说没有没有建，已经88千，还有28千，应该是要快快解决它，给人有一个物资住，不要为了这样人民等到这么久了，还是没有办法住。我希望说政府能够快快解决，不要等大选过后才来解决，就一个这个问题就影响到我们的人民没有物资住。好，希望这样可以合作了。Tapi orang putih penjajah yang kubah. Wajib jual sama Melayu. Mesti jamin hak Melayu. 3 juta hektar kononnya dijanjikan untuk Melayu. Tetapi apabila orang putih balik, tidak ada 1 inci pun tanah reserv Melayu dibawa balik ke London. Ditinggalkan terus kepada UMNO dan Barisan Nasional. Tapi hari ini daripada 3 juta hektar kita hanya tinggal sekitar 1 juta hektar saja lagi tanah reserve Melayu. Siapa kianat sekarang? Siapa kianat? Saudara-saudari yang saya hormati sekalian, kita dipujuk, isu tanah bukan saja di sini, di seluruh negara. Saya namakan seorang peneroka hebat bangsa Melayu, namanya
Abdullah hukum. Dia membuka bandaraya Kuala Lumpur sampai dia membuka kampung, memberi tanah kepada Melayu, Cina dan India untuk membina rumah, untuk bercucuk tanah. Kita tengok pula kroni mereka. Saudara-saudara, tak jauh dari sini Kang Ape. Betul. Dari Kang Ape memanjang sungai-sungai Jangau sampai ke Pekan Gelang Patah. Tanah itu dulunya tanah rakyat. Hidup, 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 hidup rakyat, hidup rakyat. Itu di antara tiga bukti wakil-wakil manusia menunjukkan kegagalan kerajaan yang ada menyelesaikan masyarakat. Mata orang-orang yang dizalimi ini, ia bermakna penghujung kepada tempoh kezaliman rejim UMNO dan Barisan Nasional. Kerana setiap titis air mata yang mengalir ke bawah, mereka alirkan dengan doa mereka, mereka alirkan dengan munajat mereka, dan Nabi telah memberikan jaminan kepada mereka. Istakuda watal basma, takutlah oleh murahkan tanah. Maknanya Allah suruh kita jaga tanah, suruh kita pelihara tanah, suruh kita makmurkan tanah, bukan gadaikan tanah, bukan hancurkan tanah sebagaimana datang UMNO Barisan Nasional. Jadi untuk supaya tanah itu terus makmur subur, dari jalan lain ialah dengan menumbangkan UMNO Barisan Nasional. Boleh tuan-tuan? Boleh. Kena kerja tuan-tuan. Pasal kita dah muak dengan UMNO dah 4 tahun. Bagi本人蔡明贤，居住在边疆的四万岛，现年47岁，原生土生土长的居民来了。今天我们来到这边昂沙拉现象，就是要将我们四万岛的课题带上给所有全国的人知道一下。我们的政府在边疆人那边要发展一场很大的石化工程，不管我们民生的抗议，就是一定要征收我们的土地、我们的文化，还有我们的祖先的坟墓，全部要被征收。还有就是我们的一路来的经济收入也全部被影响到。政府完全不听我们的民生，我们已经成交了备忘录给首相、给周大臣、给周议员、国会议员，问题全部对我们不理不睬，完全没有对我们一点回应，所以我们没有办法才走到今天。就是它的化学原料全部是污染环境的东西，几乎是就是说跟那个台湾国光石化一模一样的计划，就是要坐在边疆的四万岛。台湾已经 reject 的 project， 我们州政府接受过来发展，所以这个东西就是太过危险的工程了，所以我们没有法，一定要反对到底，来通过这个机会麻烦所有马来西亚的人民支持我们一下，因为这个是这政府太过无理的这个动作，所以我们真的是被逼了了，逼到逼不得已了。所以我最主要是说，政府应该是说
尊敬一下我们的民生。首相已经交代了，以民为本，以民为先。问题现在我们人民就是先被驱赶，土地要被征收先，完全不听我们的民意。所以我现在就呼吁全马来西亚的人民，包括外国的人民，支持我们，就是将这个石化工程赶出边家兰。谢谢大家的合作。Untuk menggali tanah kepada rakyat, ya Allah. Ya Allah, bukakan mata dan hati pengundi-pengundi di seluruh negeri Johor ini, memberikan sokongan dan undi kepada para pasangan rakyat. Amin. Ya Allah, tutupkan mata dan hati mereka daripada mengundi calon-calon Barisan Nasional. Amin. Ya Allah, berikan kekuatan kepada kami untuk memperjuangkan hak rakyat, ya Allah. Amin. Berikan kekuatan kami untuk memberikan tutupan kepada rakyat, ya Allah. Amin. Ya Allah. Meningkatkan upayaan pemahaman supaya rakyat sedar tentang isu tanah yang semakin serius yang akibat daripada kekuatan pemimpin UMNO pada semasa. Dan rezeki dan kerajaan setakatnya bukan saja pampasan tetapi menyelesaikan masalah mereka, sebab mereka, kita kena menggantikan rezeki mereka dengan cara lain. Tapi setakat ini kerajaan, baik kerajaan negeri atau kerajaan persekutuan, kita membukakan sebarang cadangan untuk menyelesaikan masalah mereka. Thank you.